Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Pertuduhan terhadap hartawan Dain Zainuddin kerana tidak patuh terhadap arahan mengisytiharkan harta mungkin bukan yang terakhir. Ini susulan terdapat lagi siasatan terhadapnya berkaitan kesalahan lain iaitu salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki berkata siasatan bagi dua jenis kesalahan itu tetap diteruskan walaupun Dain diheret ke mahkamah semalam. Menurut skop, siasatan terhadap Dain dibuat bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 Salah Guna Kuasa Untuk Suapan dan Seksyen 41 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 Pengubahan Wang Haram. Selepas pertuduhan semalam yang dibuat bawah Seksyen 36(1) Akta SPRM, siasatan kami terhadap Dain diteruskan untuk kes-kes yang lain katanya. Dain semalam dituduh di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur atas kesalahan gagal mematuhi notis SPRM untuk mengisytiharkan harta merangkumi 38 syarikat, 25 unit hartanah, 7 kenderaan mewah serta 2 akaun dana pelaburan. Dia yang hadir berkerusi roda dan kini buta sebelah mata mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Dalam kenyataan selepas itu, orang kepercayaan bekas Perdana Menteri Mahathir Mohamad itu menyerang pentadbiran Anwar Ibrahim yang didakwa menekan pengkritik dengan pelbagai akta. Dia juga turut menggesa orang ramai bangkit melawan Anwar dan rejimnya yang disifatkan sebagai musang berbulu ayam yang menurutnya gagal menunaikan janji-janji reformasi. Saham Avilion jatuh lebih 8%. Sementara itu, pertuduhan terhadap Dain semalam memberikan kesan kepada harga saham Avilion Berhad yang sebahagian besar sahamnya dimiliki anak Dain, Dani. Media melaporkan bahawa Avilion dan 23 anak syarikatnya antara harta yang disenaraikan sebagai tidak diisytiharkan oleh Dain dalam pertuduhan di mahkamah semalam. Pada pukul 10.30 pagi tadi, harga saham Avilion jatuh 0.05 sen 8.3% kepada 5.5 sen meneruskan prestasi tidak menentu sejak mencapai kemuncak 78.5 sen pada 2011. Avilion adalah syarikat pegangan pelaburan yang terlibat dalam perniagaan pelancongan, hotel dan hartanah. Pertuduhan terhadap hartawan Dain Zainuddin kerana tidak patuh terhadap arahan mengisytiharkan harta mungkin bukan yang terakhir. Ini susulan terdapat lagi siasatan terhadapnya berkaitan kesalahan lain iaitu salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki berkata siasatan bagi dua jenis kesalahan itu tetap diteruskan walaupun Dain diheret ke mahkamah semalam. Menurut skop, siasatan terhadap Dain dibuat bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 Salah Guna Kuasa Untuk Suapan dan Seksyen 41 Akta Pencegahan. Pengubahan wang haram, pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 pengubahan wang haram. Selepas pertuduhan semalam yang dibuat bawah Seksyen 36(1) Akta SPRM, siasatan kami terhadap Dain diteruskan untuk kes-kes yang lain katanya.
Dain semalam dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas kesalahan gagal mematuhi notis SPRM untuk mengisytiharkan harta merangkumi 38 syarikat, 25 unit hartanah, 7 kenderaan mewah serta 2 akaun dana pelaburan. Dia yang hadir berkerusi roda dan kini buta sebelah mata mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Dalam kenyataan selepas itu, orang kepercayaan bekas Perdana Menteri Mahathir Mohamad itu menyerang pentadbiran Anwar Ibrahim yang didakwa menekan pengkritik dengan pelbagai akta. Dia juga turut menggesa orang ramai bangkit melawan Anwar dan rejimnya yang disifatkan sebagai musang berbulu ayam yang menurutnya gagal menunaikan janji-janji reformasi. Saham Avilion jatuh lebih 8%. Sementara itu, pertuduhan terhadap Dain semalam memberikan kesan kepada harga saham Avilion Berhad yang sebahagian besar sahamnya dimiliki anak Dain, Dani. Media melaporkan bahawa Avilion dan 23 anak syarikatnya antara harta yang disenaraikan sebagai tidak diisytiharkan oleh Dain dalam pertuduhan di mahkamah semalam. Pada pukul 10.30 pagi tadi, harga saham Avilion jatuh 0.05 sen 8.3% kepada 5.5 sen meneruskan prestasi tidak menentu sejak mencapai kemuncak 78.5 sen pada 2011. Avilion adalah syarikat pegangan pelaburan yang terlibat dalam perniagaan pelancongan, hotel dan hartanah. Pertuduhan terhadap hartawan Dain Zainuddin kerana tidak patuh terhadap arahan mengisytiharkan harta mungkin bukan yang terakhir. Ini susulan terdapat lagi siasatan terhadapnya berkaitan kesalahan lain iaitu salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki berkata siasatan bagi dua jenis kesalahan itu tetap diteruskan walaupun Dain diheret ke mahkamah semalam. Menurut Skop, siasatan terhadap Dain dibuat bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 Salah Guna Kuasa Untuk Suapan dan Seksyen 41 Akta Pencegahan Pengubahan wang haram, pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 pengubahan wang haram. Selepas pertuduhan semalam yang dibuat bawah Seksyen 36(1) Akta SPRM, siasatan kami terhadap Dain diteruskan untuk kes-kes yang lain katanya. Dain semalam dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas kesalahan gagal mematuhi notis SPRM untuk mengisytiharkan harta merangkumi 38 syarikat, 25 unit hartanah, 7 kenderaan mewah serta 2 akaun dana pelaburan. Dia yang hadir berkerusi roda dan kini buta sebelah mata mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Dalam kenyataan selepas itu, orang kepercayaan bekas Perdana Menteri Mahathir Mohamad itu menyerang pentadbiran Anwar Ibrahim yang didakwa menekan pengkritik dengan pelbagai akta. Dia juga turut menggesa orang ramai bangkit melawan Anwar dan rejimnya yang disifatkan sebagai musang berbulu ayam yang menurutnya gagal menunaikan janji-janji reformasi. Saham Avilion jatuh lebih 8%. Sementara itu, pertuduhan terhadap Dain semalam memberikan kesan kepada harga saham Avilion Berhad yang sebahagian besar sahamnya dimiliki anak Dain, Dani. Media melaporkan bahawa Avilion dan 23 anak syarikatnya antara harta yang disenaraikan sebagai tidak diisytiharkan oleh Dain dalam pertuduhan di mahkamah semalam. Pada pukul 10.30 pagi tadi, harga saham Avilion jatuh 0.05 sen 8.3% kepada 5.5 sen meneruskan prestasi tidak menentu sejak mencapai kemuncak 78.5 sen pada 2011. Avilion adalah syarikat pegangan pelaburan yang terlibat dalam perniagaan pelancongan, hotel dan hartanah.